We are doing this. Ah, ni kau nak naik tu, naik je lah. Esok dia nak balik dah. Kami pun balik dah besok. Ni 10-15 minit kat atas ni tau. Dia yakin, dia yakin, dia yakin. Rupanya penakut nak mampus. Hampa tak tahu. Aku buat tak tengok ah, aku buat tak tengok. Buat tak tengok. At the top already, jangan sebut. Jangan sebut. Ya sebut, kita kat on the top. Sat lagi nak turun tu hampa tak tahu. Aku tutup mata ni. Orang kata tengok. Apa kat oh my god. Amin. Dia berhenti bagi kita tengok. Okay, berangin, bergerak. Kalau emergency, angkat tekan ni. Ya, ya, ya. Takut, penakut, penakut, penakut. Ayu, macam mana you tahan? Look up. Don't look down. Okay, don't look down. Sebab satu sebab climbing. Dia biasa. Mama pun climbing. I hiking. Rock climbing, climbing. Ni belum lagi. Ayo. Third round. Are you okay, Mama? Jangan-jangan ke tepi. Mau kan ke tengah. Oh. Tak nanti imbalance. Ha? Ha? Okay, dah. Relax. Aku you're okay. Okay dah. Okay dah. Awak rasa nyok. Dia tak tengok belakang Ayu. Very nice. You see, so nice. Face your fear katanya. Break your fear. Break sangat. Break belakang Ayu. Apa kata aku berani sangat? Aku penakut. Tinggi. Tu je cerita dia. Okey, Mama? Dia tengok. Sat lagi naik balik. Baru 3 minit kita kat atas ni. 3 minit sahaja. 3 minit. Pusingan. Keempat. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Tarik nafas. Kita landing. Spider-Man. Itu kok dia guna tayar roda ni. Ayuh. No, serious. Dia kena macam tayar van tu je untuk kita. Okay, dia naik balik. Okay, naik balik. See, the tayar. Just that. Ayuh. Ta-da. Okay, basically, ya betul lah. Tengok tu surat bekas tayar tepi ni. Ini. Alhamdulillah. Tengok atas semua takut. Tengok atas takut juga. Sebab saya huyung ayam. Why did I sign up for this? Because you wanted to. Yeah, because I nak try. Dekat London tak dan, dekat Singapura pun tak pergi. Dekat Brisbane kena datang. Sebab tu suka posting yang gambar roller coaster semua. Kononnya macam nah. Yeah, we're at the top. Tunggu,
kau tengok penolong kau mau tu dah turun. Okay. Tapi basically nak turun tu tak takut sangat. So dia tak laju. I nak naik dia kat atas tu. Senang hati? Senang hati. Okay. No, it's the fifth round. Oh, fifth round. Okay. The channel 7, we are the Brisbane.